Ahli Majlis Kerja Tertinggi Puan Zakashi berkata tiada sesiapa dalam kerajaan perpaduan menganggap pembangkang sebagai musuh. Beliau sebaliknya mendakwa Perikatan Nasional yang memusuhi kerajaan dengan meleparkan kata kesat, cemuhan dan fitnah. Beliau mengulas kenyataan Presiden PAS yang menggesa kerajaan berlaku adil kepada pembangkang termasuk diberikan peruntukan sama rata kerana kedua-dua pihak bukan musuh. Dalam perbahasan Belanjawan 2024 di Dewan Rakyat semalam, Hadi menyifatkan tindakan kerajaan hanya memberi peruntukan kepada ahli parlimen yang menyokong kerajaan sebagai tidak mengikut ajaran Islam. Sementara itu, Puan berkata Perdana Menteri Anwar Ibrahim sudah membuat kenyataan terbuka supaya pembangkang berunding dengan kerajaan mengenai peruntukan. Syazwana Amir, Berita FMT.